Sambil kita menyaksikan acara dan juga saingan yang cukup menarik ini, yang penting ialah keselamatan kita. Ya? Betul. Keselamatan paling utama. Utamakan keselamatan anda. Betul. Dan pada pagi ini acara yang kedua kita, yaitu acara 30 pengayuh lelaki saringan C ini. Jadi seperti yang saya dengar dengan jelas dari kapal pelepasan ini, pihak marshal ataupun pihak SATA sedang memberi arahan ataupun amaran kepada pasukan-pasukan agar mereka yang berjaya pada kedudukan 1 hingga ke 5 itu pergi ke pontun untuk diperiksa identiti mereka, adakah mereka jujur menggunakan hikmat pengkayuh tempatan ataupun di sebaliknya. Jadi inilah syarat-syarat dan juga tema yang telah disampaikan oleh pegawai pelepasan seperti yang kami dengar dari bot pelepasan ini. Jadi kini semangat mereka semakin membara di keadaan pelepasannya. Semuanya sudah pun bersiap sedia. Hanya menunggu isyarat saja lagi. Jadi diharap pengunjung-pengunjung bersabar karena acara ini semestinya akan menarik perhatian pada mereka yang meminati sukan air ini. Sukan air yang tertua di dunia ini. Nampaknya untuk pelepasan ni dah dilepaskan acaranya. Hanya kita tak tahu mana pergi Hamdani dah. Tadi ada bunyinya, netuk dah hilang dah bunyinya. Tapi dapat kita lihat dengan jelas pelepasan bagi acara bidar 30 pekayuh lelaki saringan C masih lagi dalam Mungkin di sana ada dah. kita dapat melihat kedudukan demi kedudukan kerana seperti kebiasaannya pengkayuh-pengkayuh di dalam perahu yang bertanding ini pada jarak 150 ke 400 meter ini mereka seringkali melakukan kayuhan yang begitu laju. Dalam istilah sukan kata ini kipasan padu. Dan selepas itu barulah mereka akan mengendurkan sedikit corak kayuhan mereka. Dan disitulah kita akan dapat melihat kedudukan demi kedudukan. Tetapi yang mengambil tumpuan ketika ini adalah perahu yang menggunakan plat nomor 42, Putri Dangbala Yayasan Sarawak. Dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 41, Landas Laksmana Sinampuan 2. Mencuri tumpuan berada pada kedudukan 1 dan 2. Manakala di kedudukan yang ketiga dan keempat pula adalah pertembungan di antara Landas Kasih Azamnya Warisan 2 dan juga yang menggunakan plat nomor 47, Asaros Terawan Mulu. Jadi Alhamdulillah melepasi 600 meter dari garisan permulaan ini telah menampakkan kelibat perahu yang menggunakan pakaian serba hijau, yaitu perahu Putri Dangbala Yayasan Sarawak sekarang ini sedang diberi tentangan yang begitu sengit daripada perahu yang menggunakan plat nomor 41, Landas Laksmana Sinampuan. Jadi adakah keberjayaan pasukan Yayasan Sarawak Putri Dangbala pada hari kemarinnya mengganas di Sungai Sarawak ini pada setiap kategori yang mereka sertai ini berada pada kedudukan yang pertama. Namun hari ini merupakan hari kedua. Sedikit sebanyak merencatkan sedikit persediaan dari segi stamina. Kerana kebanyakan pengayuh-pengayuh ini mungkin akan keletihan kerana telah berkayuh sepanjang hari kemarin. Jadi berbalik kita kepada acara yang sedang hangat berlangsung ketika ini, yaitu 30 pengayuh lelaki saringan C. Pertembungan dua buah penjuru di antara Landas Sinampuan dan juga Yayasan Sarawak Putri Dangbala pada kedudukan 1 dan 2. Manakala di kedudukan 3 dan keempat adalah di antara perahu Landas Kasihnya Warisan dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 47, Asaros Terawan Mulu. Manakala perahu-perahu yang lain seperti perahu Landas Lunganas Sinampuan, Inbox Raja, DBKU Pantai Damai, GP Ben Ladin, Sinalang Ratu Bakis 6, mungkin ataupun Bintulu Tuak Burung Garuda, mungkin tidak dapat saya kenal pasti kedudukan mereka karena agak ketinggalan jauh di belakang. Jadi memang tidak syak lagi pertembungan sengit
di antara Yayasan Sarawak Puteri Tang Balai dan juga perahu landas Laksmana Sinampuan ini akan mengambil tumpuan. Jadi kami ketika ini betul-betul berada di pangkalan kampung Surabaya Hilir ini. Ternyata hanya tinggal lebih kurang 600 meter saja lagi menuju ke pangkalan kampung Boyan. Mungkin disitulah kita akan dapat melihat turning point, pengkayuh Puteri Tang Balai Yayasan Sarawak untuk melakukan kipasan padu dan terus meninggalkan pesaing mereka. Kerana di sanalah mereka akan melakukan pengkayuhan bertenaga mereka. Jadi untuk rincian berikutnya bagi acara ini kita bersama dengan rakan tugas kita, Saudara Yus. Terima kasih rakan tugas kita dan apa yang dapat kami saksikan di sini. Sebentar lagi mereka akan melintasi pangkalan Kampung Gresik. Namun apa yang pasti perahu menggunakan plat nombor 42 Puteri Tang Balai Yayasan Sarawak telah pun melepasi Kampung Gresik, pangkalan Kampung Gresik. Ini memastikan mereka berada di kedudukan yang pertama ketika ini. Diikuti di belakang menggunakan plat nombor 41 Landas Laksmana Sinampuan 2 berada di kedudukan yang kedua. Namun yang menjadi tumpuan kita adalah perahu-perahu di kelompok yang agak belakang ini, di mana perebutan di tempat 3, 4 juga 5 untuk memastikan mereka masuk ke slot bagi Raja Sungai yang akan berlangsung esok hari. Namun yang pasti baru saja melepasi pangkalan Kampung Gresik, di mana perahu yang menggunakan plat nombor 47 Asaros Sarawak Mulu berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan 40 Landas Azam Kasihnya Warisan di kedudukan yang keempat. Namun cuba meminta yang menggunakan plat nomor 40 berjaya memintas Landas Azam Kasihnya Warisan kini berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan 47 Asaros Sarawak Mulu berada di kedudukan yang keempat. Manakala perahu yang menggunakan plat nomor 45 Udah berada di kedudukan yang kelima. Itulah kemeriahan yang dapat kami saksikan dan kami kongsikan untuk anda. Namun masih lagi Gah berada di hadapan, meninggalkan perahu-perahu yang lain agak jauh meninggalkan mereka, dan pastinya mereka sudah pun sampai ke pangkalan Kampung Boyan untuk mengekalkan kedudukan di tempat pertama, yaitu 42 Puteri Tang Balai Yayasan Sarawak 5 berada di kedudukan yang pertama, dan di tempat yang kedua 41 Landas Laksmana Sinampuan. Jadi sama-sama kita berikan tumpuan perebutan di tempat ketiga, 4 dan juga 5, memastikan mereka masuk ke slot. Ada 4 buah perahu, yaitu 37 di BKU Pantai Haji P. Ladin kini berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan 45 kedudukan yang keempat, dan ada 2 buah perahu lagi untuk menentukan masuk ke slot Raja Sungai yang akan berlangsung esok, yaitu 40 Landas Azam Kasihnya Warisan dan juga plat nomor 47 Asaros Sarawak Mulu cuba untuk bersaing bagi perebutan slot pada esok hari. Sama-sama kita berikan tumpuan kepada 4 buah perahu. Tinggal lebih kurang jaraknya dalam 500 meter untuk mereka menamatkan acara ini. Penentuan slot ke peringkat akhir yang akan berlangsung esok hari. Namun sedikit berada di hadapan perahu 37 di BKU Pantai Haji P. Ladin berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan 45 Udah berada di kedudukan yang keempat. Ada 2 buah perahu bersaing untuk penentuan di tempat yang kelima, yaitu perahu 45 Udah dan juga 47 Asaros Sarawak Mulu. Pastinya akan berubah sebentar lagi, memandangkan lebih kurang 150 meter untuk menamatkan acara ini. Kini berada di hadapan meminta perahu 40 Landas Azam Kasihnya Warisan berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan 47 Asaros Sarawak Mulu berada di kedudukan yang keempat, diikuti oleh 37 di BKU Pantai Arin berada di kedudukan yang kelima. Baru saja menamatkan acara ini, yaitu 42 Puteri Tang Balai Yayasan Sarawak. Berikan tumpuan, sebentar lagi akan tiba keadaan penamat 40 dan juga 47. Cuba untuk meminta 47 kini berada di kedudukan yang ketiga, Asaros Sarawak Mulu diikuti dengan 40 Landas Azam Kasihnya Warisan berada di kedudukan yang keempat untuk memastikan slot bagi perebutan Raja Sungai yang akan berlangsung pada esok hari. Jadi itu dia keputusan tidak rasmi bagi acara bina 30 pegawai lelaki saringan C bagi perebutan slot Raja Sungai Piala TYT kategori tempatan. Jadi setakat ini untuk gambaran, jadi kita kembali kepada rakan kita di Grandstand. Silakan.